Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera Cyclist. Bertemu lagi dengan saya Hafiz dalam WSC Nice Day minggu ini. Saya pernah buat teaser sebelum ni. Saya dapat satu barang, ada brand Vecino ni, company Vecino yang hantar pada saya untuk saya buat sedikit review. Tapi review saya akan buat selepas ni nantilah. Sekarang ni saya just nak buat unboxing, first impression untuk korang. So, ini ialah wheel set untuk folding bike, disc brake 20 inci, tayarnya ialah 451. Untuk nak tahu apa, macam mana 451, 406 ni, korang boleh buka, korang boleh tengok dekat korang punya tayar. Korang pergi ambil, korang pergi duduk dekat tayar korang ni, korang tengok. Kalau dia tulis 20 darab, okay, 20 darab 1.35, contoh 1.35, ia ialah 406. Tayar 451 ni kebiasaannya dia tulis 20 darab 1 per 8, ataupun 20 kali 1 per 4, ataupun 20 kali 1 3 per 8. Contoh korang pakai 406, korang nak pakai 451, boleh beli rim dan beli tayar. Korang nak pakai 406, beli rim dan beli tayar. Tapi disc lah, sebab dia punya ketinggian tu berbeza. Jadi saya nak buat unboxing dulu. Dekat sini dia ada opening dia, dekat sini dia ada skewer 2. Yang ni panjang ni, biasalah yang panjang ni untuk skewer belakang. Yang ni untuk skewer depan. Aluminium, not bad, tak terlalu berat. Kalau korang tengok dalam ni ya. Satu barang ataupun satu rim yang harga memang mahal pada saya sendirilah, pada korang saya tak pastilah kan. Okay, so dekat sini saya bawa keluar dia punya rim dulu. Warna hitam, kalau korang biasa kan, hitam dengan gold kilat ni memang matching. Pada saya sendiri, warna ni memang warna yang nak kata hitam, kita tahu minimalist punya colour hitam, tapi bila gold tu nampak betul-betul premium gila rim ni. Boleh juga digunakan untuk rim brake, okay? Boleh juga digunakan untuk rim brake. So boleh digunakan rim brake, jadi rim brake boleh, disc brake pun boleh. Disc brake untuk 6 bolt lah, 6 lubang screw. Okay, ni dia punya body cassette. Body cassette dia, kalau saya tak silap, dia dikelaskan sebagai universal. Maksudnya universal, walaupun universal tapi dia hyper glide. Maksud hyper glide, dia lebih berpatternkan Shimano punya type. Jadi dia boleh daripada 8, 9, 10 dan juga 11 cassette boleh pakai. Sama ada cassette road bike ataupun cassette mountain bike, dua-dua boleh pakai. So dia didatangkan dengan spacer dekat sini. Lagi satu dia punya ni ialah seal bearing. Wow, dia cantik sebab rim ni tak banyak spoke. Spoke 24, bilah. Dia bilah, maksudnya aero spoke lah. Okay, dia maksudnya dia aero spoke. Kemudian dia ialah J-band, J-type, bukan yang straight pull, dia J-band. Rim ni dah datang dengan rim tape, tapi dia bukan rim tape tubeless lah, ni rim tape biasa. Kalau korang tengok ni ada tulisan Vecino, wow, nampak premium gila bro. Nak belanja sikit dia punya bunyi. Wow, padu guys. Ini belum masuk keset lagi, dah nyaring. Kalau masuk keset, mantap. Saya rasa dia sama ni, depan dengan belakang 24.
So depan belakang 24. 24 spoke, 24 lubang. Sama juga aero spoke, J-band type. Nice. Masih belanja sikit lah. Macam padu tak geng? Wow. Tapi serius lah, cantik gila tu. Hitam dengan gold. Oh ada. Mungkin surat beranak. Tak pasti. Saya tengok apa yang ada. Wow. Oh okey. Ah. Okey, faham. So dekat sini, kalau korang beli rim ni, dia korang boleh matching dengan korang punya warna basikal ataupun warna yang korang minat. Sebab kalau dekat saya yang saya dapat ni dah ada stiker Vecino warna gold. So yang dia bagi dekat sini ada stiker yang berwarna hitam. Okay, berwarna hitam. Hitam ada macam stripe-stripe carbon sikit kat sini. Okay. Kemudian dia ada bagi, wow ni cantik kan ni. Ini ala-ala chameleon sikit, rainbow guys. Wow. Memang nampak padu gila. Memang lawak. Yang kedua, so dia ada empat colour lah dekat sini. So dia ada tadi warna hitam tadi, so dia ada warna merah shine, dia ada warna chrome dan juga warna gold lah. Sebab kalau kita tengok dekat sini, kalau kita tengok dekat sini, colour-colour yang ada ni, kalau korang biasa tengok bicycle yang betul-betul full black ataupun full white, memang cantik kalau pakai dengan black ataupun gold. So kalau yang jenis banyak sangat colour pada basikal tu, mungkin korang boleh pakai colour yang ni, memang nampak cantik. Dan kalau yang jenis banyak merah pun boleh pakai yang ni, hitam, black gold, sorry, red gold pun cantik. Kebanyakan kalau kita beli rim, kadang-kadang kalau korang tengok kan, kita beli rim mesti dah datang dengan colour yang tersendiri daripada factory kan. So bila datang colour yang tersendiri daripada factory ni, saya pun kadang-kadang sampai satu tahap bila beli rim tu nak cabut stiker pun ada kan. So dekat sini saya rasa sangat menarik, manufacturer yang buat rim ni pada saya sangat-sangat baik. Memang dia futuristik, sangat-sangat futuristik. Tapi saya sendiri serius lah, saya teruja gila kot. Dia siap ada envelope macam ni, dah macam kita beli satu benda yang premium gila tu. Dengan ada macam orang kata dapat macam surat beranak lah kan. Tapi saya rasa kalau syarikat apa, syarikat yang buat wheel set ni nanti, kalau boleh chop dekat sini Vecino kan, memang baik. Memang ada setengah orang kadang-kadang macam alah buat benda tu kita buang je. Ya betul, tapi kadang-kadang ada setengah orang dia menghargai apa yang dia beli, betul tak? Macam saya sendiri, kalau saya beli satu benda, bila nak buang kotak tu, kotak packaging kan, macam kita beli kamera, kita beli phone, kadang-kadang bukan pakai pun, tapi kadang nampak benda tu memang macam wow, benda tu kita hargai, packaging yang cantik. Branding ni mungkin boleh tulis kat sini ke kan, appreciate customer ke, card ke, wow. Sebab dia punya packaging memang saya rasa win gila tu. First time saya dapat buka wheel set ataupun tengok wheel set yang macam ni premium. Kalau saya beli rim Campact Nolo pun, kalau saya tak silap, saya beli pun kotak standard, cuma advantage ada bag dekat dalam, and then skewer dan sebagainya lah. So yang ni memang credit to Vecino brand ni. Saya rasa memang credit gila tu brand Vecino ni, sebab dia buat packaging tu nampak betul-betul premium. Jadi itu dia saja saya buat review untuk unboxing Vecino aluminium rim 451 folding bike 20 inci. Jadi tunggu next video saya unboxing Vecino carbon pula. Bye, assalamualaikum.